Pasukan Pekomik untuk kita berinteraksi, berkongsi pengalaman, berkongsi maklumat dan mungkin kita boleh santai-santai berborak bersama di Muslim Show. Jadi pada malam ni tak ada acara formal ke apa, tak ada. Cuma lepas ni ada ucapan daripada Faizal selaku Presiden. Kemudian siapa-siapa nak jumpa Karin dan Greg? Karin, Greg. Ada lagi seorang Nudin, tapi tak dapat hadir kerana masalah kesihatan. Mungkin apa ke, tak masalah. Ya, kita santai. Okey, jadi saya nak berhentikan. Terima kasih kerana menjemput Pekomik bersama-sama dengan Muslim Show dan juga BTS. Welcome to Malaysia, dan berkawal kali. My name is Faizal Mutak. I am the president of the Malaysian Pekomik Association, or Malaysian Pekomik. The reason why Pekomik Faizal nak